Okay, hai korang. Kita akan start kita punya makeup tutorial hari ni dengan guna concealer daripada Catrice. This two corrector. I banyak parut sekarang ni and I need to conceal off all of this redness. I really hate my skin right now. Okay, kita nak pudarkan lebam bawah mata. Kita letak warna merah dekat situ. Kita hitam ni, kita letak corrector warna hijau, so that bila kita pakai foundation, all this parut ni dia tak akan obvious sangat. Foundation je dia tak mencukupi tau untuk tutup parut hitam ni. Biasanya I don't use these steps sebab kulit I tak ada jerawat. I really need to do this kau. Okay, now dah conceal everything kan. Kita akan pakai foundation. Kulit I kering tau bahagian sini. Kering gila. Sebelum I pakai concealer ni, I dah pakai moisturizer and serum. I pakai foundation Odbo. Dia ada brush. And bahagian sini foundation. Hari ni kita akan menggunakan barang-barang full face daripada Odbo. Tak adalah full face tapi some lah. Lipstick tak lah. I rasa macam Odbo tak ada lipstick kan. So I tak pernah nampak dia punya lipstick. Kita tengok sama ada foundation ni blend cantik, or maybe this foundation macam terlalu putih on me. Okay, spray bagi lembab, so senang kita nak blend. Kulit muka I kering, so memang perlukan face mist. Okay, nampaknya memang foundation ni putih. Ada orang komen kan, kali replace apa, kurangkan pakai foundation sebab you nampak pucat. Girl, memang pucat lah kalau you tengah pakai foundation kan. Sebab tak ada benda lain dekat muka you. I mean tak ada blusher, tak ada eyeshadow. Malah pucat. Dia blend cantik tau. I tak tahu because betul-betul foundation ni bagus or primer or moisturizer yang I guna tu mencukupi. Sebab kulit I memang sangat kering tapi dia tak bercapuk. Foundation ni tak bercapuk. So yeah, foundation is looking great and I can pass this. Okay, now I'm done with powder, concealer, contour cream sekali. Now we will move on to the eyeshadow. Okay, this is the palette, Odbo palette yang I pilih. Odbo banyak palette sebenarnya, tapi I beli yang ni sebab dia ada sekali blusher, contour powder. Oh my god, jatuh dah. Warna ni untuk lukis kening hari ni. Okay, dia ada sekali brush. Palette eyeshadow ni dia more tu warna brown tau. Okay, dia ada warna bahagian sini 4 color, 6 color ni adalah shimmer. So kita akan buat kening dulu. Guna brush dia tau. So start from here. You nak tengok cara I lukis kening I kan? You nak kening I on flick kan? So inilah dia. Macam tu. And then you isi, you lukis arch bahagian atas. Okay, make sure dia sekata. I isi bahagian belakang and then depan ni sikit-sikit je sebab I tak nak nampak kening I tebal sangat. Okay, bahagian sini macam tadi sama je. Kan? Yang ni tarik je ke atas macam ni. Okay, I dah siap lukis kening, I dah conceal. So this is the end results.
I tak suka kena yang eye beria-ria sangat, so I will just let it like this. Blending brush. Kat sini dah ada warna-warna coklat sikit, so I akan terus grab this colour. Tap lagi colour, you terus hitamkan sikit bahagian ni. So warna yang sama kita ambil, kita letak dekat bawah ni. We go deeper into crease. Warna coklat. Kita akan buat warna macam brown smoky something. Okay, now dah ada colour sikit dekat mata kita. Ini I nak jadi, masa I jadi smoky lah. Semua warna go kat sini menarik mata. Tapi which one I'm going to use today? I nak guna warna ni. Okay. Tapi dia tak berapa nak keluar eyeshadow dia warna. So let's see how this turns out. Tengok, kita akan pakai all over eyelid today. Dia tak sekata tau shimmer dia. Shimmer dia berterabur, merosakkan eyeshadow base yang cantik tadi. So okay. Kita akan campur dengan warna ni. Kalau eyeshadow shimmer, I lagi prefer pakai tangan je. Senang. So warna eyeshadow sebelah ni dia tak berapa nak cantik. Yang the first colour yang kita try tadi kan, warna ni kan, dia memang sangat messy colour dia. Okay, matanya sudah siap. Now kita akan letak, what's that on my eyes? Apa tu? Oh, I punya kontak dia nak tercabut. Yalah. Okay, ni kita ambil warna ni dekat kita punya mata menangis, tidak. Kita akan teruskan dengan contour. Okay, ni I akan guna warna ni untuk contour dengan brush kecil. Okay, macam tu. Blend. Okay, semalam kan I pergi Zen HQ, I pergi live dekat sana, dekat FB page Crescent Official, and I mendapati tak ramai sehabis I dekat situ, sampai hati korang. Sebelum tu I live dekat my Instagram. I dah cakap yang I akan live pukul 3 petang. Rugi tau kalau korang join, korang boleh menang RM700. Hadiah lucky draws. Siapa yang cepat dia yang dapat kan. Tapi siapa yang tak join tu rugilah. Okay, blusher ni dia tak berapa nak pink sangat. So okay, tepi ni dia blusher ni dia shimmer tau. Dia ada shimmer. And then this one matte. Pink betul. Kita akan spray muka kita. Nak bagi bedak tu blend dengan foundation kan. Korang, sebenarnya I ada Odbo punya eyeliner, tapi I lupa nak guna. OMG. I dah guna Crescent punya eyeliner tadi. Saya akan guna Odbo eyeliner ni untuk hitamkan bahagian gum bulu mata. So eyeliner dia ni a bit keras lah. Dia macam tak boleh bend, so
I don't like it. Kita spray sekali lagi. Nak bagi foundation tu tak bercapuk. So kulit I kering. Sikit a little bit of macam keki dekat bahagian kering ni. Akan pakai lipstick. Tapi ni sebenarnya bukan lipstick tau. Dia lip pencil. But also from Odbo. Colour dia warna macam nude-nude. Sebab tak kita kena pakai something yang tak terlalu menonjol sebab mata kita dah smoky. Wow, I love this nude colour. Lip pencil dia pun sangat creamy. Okay, lip pencil dah jadi lipstick. Wow, I love this lipstick. This lip pencil akan masuk ke dalam I punya bag makeup. So, benda-benda yang I suka I akan letak dekat my makeup bags. Tak habis lagi video kita. Kita akan pakai highlighter. So, from Odbo. Okay, highlighter ni kod 01. Dia brick, macam brick highlighter. Shimmer dia. Oh my god, terang gila. Okay, kena bahagi dua sebab banyak gila I ambil. OMG. Okay, dia punya creamy ni dia tak macam Mary Lou kau. Mary Lou ni dia macam cair kalau kita apply. Tapi this one dia macam bercapuk-capuk sikit. It's getting worse dekat bahagian kering ni. Seriously. Ambil sikit je dah keluar banyak colour dia. Okay, dah siap my makeup for today. Okay, hari ni makeup kita menggunakan semua daripada Odbo. Eyeliner, lipstick, eyeshadow, semua daripada Odbo. Foundation I suka. Korang boleh cari sebab dekat pasar malam je I beli ni. Semua-semua ni kat pasar malam. Memang foundation dia melt into my skin. Faham tak? Walaupun kulit I kering, dia tak obvious sangat dia punya bercapuk tu dekat bahagian kering kan. Sini. Thank you for watching my makeup tutorial for today. I hope that you enjoy tengok I punya makeup. Okay. Sorry for not updating untuk dah 5 hari kot. Dah seminggu sebab I balik kampung. Memang tak ada masa untuk I edit video, untuk I filming. More makeup tutorial coming. Okay. And I have exciting news for you. 21 April, I akan buat meet and greet dekat kelas makeup budget. Tempat tu dekat Damansara. Okay, I akan bagi tahu details nanti dekat my Instagram. Korang boleh join. Okay, kalau siapa-siapa free boleh datang. Okay, I will see you again soon in my next video. Thank you for subscribing. I will see you again soon. Bye. Just for a moment, I wanna lost my focus. You already noticed, cause in a blink of an eye I was flying. Yeah, did I mention I was not paying attention when you looked my direction? And in a blink of an eye I was falling. Mama said to